Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Yang dihormati Dr. Radin Siti Aisyah dan juga rakan-rakan sekalian. Baiklah, kami dari kumpulan 2 pada hari ini akan membentangkan tajuk kami berkaitan kajian kes. Baiklah, saya Azam bin Abdul Aziz bersama sahabat-sahabat saya Nur Zaliza Muhammad Mazli dan juga Nur Amir Omar Uh, akan membentangkan uh, topik kajian kes pada hari ini uh, kami uh, dari pengkhususan sumber dan teknologi maklumat Baiklah, kita terus kepada definisi kajian kes um, Kajian kes merupakan penyelidikan yang mendalam tentang sesuatu aspek lingkungan sosial yang melibatkan manusia ini menurut uh, Nasional 2006 uh, Kajian kes berfokus kepada huraian yang holistik atau menyeluruh dan memberikan penjelasan kepada sesuatu peristiwa yang berlaku secara mendalam. Selain daripada itu kajian kes juga merupakan kajian yang lebih memfokuskan kepada sesuatu projek, program atau aktiviti yang dijalankan secara mendalam oleh individu berbanding aktiviti yang dilakukan secara berkumpulan. Uh, selain daripada itu kajian kes juga adalah satu proses kajian yang mendalam terhadap sesuatu perkara uh, dengan uh, kita mengenal pasti perihal ataupun aktiviti yang telah ataupun sedang berlangsung dalam tempoh uh, jangka masa yang uh, tertentu. Jadi secara rumusannya uh, kajian kes ini sebenarnya uh, bolehlah kita katakan Sebagai satu pendekatan yang biasa sebenarnya digunakan, dan ia menjurus kepada siasatan yang lebih mendalam dan terperinci terhadap kes yang dikaji. Okay, kita lihat menurut Cardos dan Smith kajian kes ini digunakan untuk membantu penyelidik melihat bagaimana kerumitan kehidupan yang sebenar mempengaruhi sesuatu keputusan ini pada zaman dululah ya eh. ini kita kaji bagaimana sebenarnya kehidupan sebenar itu berlaku dan adakah ianya memberi kesan kepada sesuatu tindakan ataupun keputusan yang dibuat Analisis kajian kes memerlukan penyelidik berlatih menggunakan pengetahuan dan kemahiran pemikiran mereka dengan situasi yang sebenar. Dan untuk menganalisis hasil kajian kes juga penyelidik perlu yang pertama menganalisis, mengaplikasikan pengetahuan yang ada, yang ketiga pemikiran dan akhir sekali barulah boleh kita membuat kesimpulan. Baiklah, kita lihat kepada tujuan kajian kes dilaksanakan yang pertama ialah exploratory. Dalam aspek ataupun tujuan ini, biasanya kita gunakan untuk menjejaki perkara yang belum diketahui. Biasanya tentang idea baru, eh, yang baru dikenali. Yang kedua adalah deskriptif. Biasanya memberikan penjelasan yang lebih jelas tentang fenomena-fenomena uh, sosial yang berlaku. Jadi daripada situ kita boleh faham kita boleh tahu berkaitan sesuatu peristiwa itu secara terperinci yang ketiga adalah uh, eksperimen uh, dalam aspek eksperimen ini biasanya kita gunakan untuk menguji hipotesis dalam sesuatu keadaan kadang-kadang kita ingin mengkaji uh, adakah uh, aspek A ini uh, memberi kesan ataupun mempengaruhi kepada aspek B Ha, jadi kita boleh gunakan kajian kes untuk menilai ataupun menguji hipotesis tersebut Dan yang keempat adalah eksperatif Dalam aspek ini kita gunakan untuk menjelaskan konteks uh, peristiwa dan dijalankan untuk menjawab pertanyaan mengapa dan bagaimana Sebenarnya kajian kes ini sememangnya uh, untuk menjelaskan ataupun menerangkan secara terperinci peristiwa ataupun fenomena yang berlaku kalau kita lihat persoalan mengapa dan bagaimana ini adalah menjurus kepada kita ingin menerangkan apa yang sebenarnya berlaku dalam sesuatu peristiwa ataupun uh, fenomena Baiklah, bila kajian kes sesuai digunakan? Yang pertama, apabila fokus penyelidikan adalah tentang proses. Jadi, kita ingin tahu bagaimana proses itu berlaku dan dan mengapakah proses itu boleh berlaku. Ha, yang keduanya, apabila ada cerita ataupun peristiwa yang unik eh, dan menarik untuk disampaikan, jadi kita gunakan kajian kes. Ketiga, apabila fenomena yang ingin diselidiki tidak mudah dibezakan daripada konteksnya dan wujud interaksi yang kompleks antara keduanya jadi kita gunakan kajian kes kerana apa? kerana kita akan lebih tahu secara mendalam tentang uh, fenomena tersebut daripada situ kita boleh lihat dan kita boleh tahu sama ada wujud ataupun tidak interaksi antara kedua-duanya Kemudian seterusnya kita lihat kepada ciri-ciri kajian kes. Yang pertama ialah kaedah atau teknik penyelidikan yang dicirikan oleh keperluan untuk proses carian dan pertanyaan serta analisis sistematik satu ataupun beberapa kes. Jadi kita lihatlah, ya, daripada sini kita boleh tahu sebagaimana yang saya katakan tadi, ia digunakan uh, biasanya untuk kita lihatlah uh, proses ya, bagaimana ianya Uh, dianalisis secara sistematik kadang-kadang uh, melibatkan satu atau lebih daripada itu kes-kes yang dikaji yang kedua, kajian kes dijalankan untuk menghuraikan satu siri hipotesis ataupun teori tentang uh, topik tertentu untuk hasilkan kajian yang lebih besar dari teori-teori yang digunakan dengan siapa yang lebih besar jadi menurut saya, kajian kes ini sebenarnya, ia, ia membolehkan kita untuk uh, membuat satu kajian yang lebih besar daripada dapatan yang kita laksan, yang kita dapat menerusi kajian kes kita boleh gunakan uh, kajian yang lebih besar mungkin menggunakan sampel yang lebih besar daripada situ kita boleh boleh, boleh buat lah terhadap sesuatu uh, kes antara lain ciri kes uh, antara lain ciri kajian kes adalah menggunakan teknik pembahatian Ataupun pentadbiran soal selidik eh, Ataupun juga ujian psikologi yang tertentu Untuk kita memahami sesuatu fenomena ataupun peristiwa Kemudian kajian kes kita merupakan sebahagian daripada penyelidikan kualitatif ha, Ia lebih kepada mengkaji fenomena secara mendalam Dan bukan kita gunakan statistik eh, untuk membuat kesimpulan secara umum Dan kajian kes ini sering digunakan uh, di dalam uh, bidang sains sosial Baiklah, model kajian kes yang ada yang pertama ialah Intrinsic Case Study. Ha, ini untuk kita lihat fenomena secara intrinsik iaitu untuk kita dapatkan pemahaman yang lebih terperinci ataupun untuk kita mengetahui perkara yang sebenar di sebalik kejadian yang berlaku dan biasanya kita tidak gunakan untuk uh, membina teori yang baru. Okay? Ha, contohnya adalah uh, beban tugas guru di sekolah. Jadi kita nak lihat apa sebenarnya yang berlaku di sebalik beban tugas guru ini di sekolah. Yang kedua ialah instrumental case study. Yang ini kita gunakan untuk memahami sesuatu teori yang telah sedia ada dengan lebih mendalam. Ha, jadi kita ingin lihat contohnya beban tugas guru kajian kes di Sekolah Amanah. Jadi kita ingin lihat bagaimanakah uh, uh, dan apakah yang berlaku sebenarnya uh, di uh, beban tugas guru ini di Sekolah Amanah. Okay. Yang ketiga adalah collective case study. Ia dijalankan untuk membuat kesimpulan ataupun generalisasi atas fenomena ataupun populasi berdasarkan kaitan dengan ah uh, kes-kes yang lain. Ia sebenarnya uh, lebih kurang sama dengan case instrumental, tetapi ia melibatkan kes-kes yang lainlah. Eh ada lebih daripada satu kes. Contohnya beban tugas guru kajian kes di Sekolah Amanah dan Sekolah TS25. Eh ada dua kes yang berbeza. Sekolah yang berbeza, tapi kita ingin mengkaji um, uh, apa fokus yang sama. Kemudian, yang keempat adalah multiple case study. Yang ini kita gunakan untuk kajian kes yang pelbagai untuk meneroka perbezaan antara kes. Pendidik boleh meramalkan hasil yang serupa, merentas kes ataupun meramal keputusan yang berbeza berdasarkan teori. Jadi daripada beberapa ataupun banyak kes yang dikaji, daripada situ kita boleh pengkaji boleh ramalkanlah hasil yang uh, mungkin lebih kurang sama dengan kes-kes yang dah dikaji untuk kes-kes yang baru. Baiklah, seterusnya ialah panduan proses penulisan kajian kes. Terdapat panduan yang biasa diikuti dalam penulisan kajian kes. Kebiasaannya, pengkaji akan mengaplikasikan tiga langkah berikut iaitu menyediakan kes, menulis laporan kes dan memutamatkan kes. Bagi langkah menyediakan kes, pengkaji boleh menentukan kes melalui pembacaan dan penilaian terhadap kes-kes yang berkaitan dengan skop kajian pengkaji. Seterusnya, selepas pengkaji memperoleh kes yang ingin dikaji, pengkaji perlu memberi fokus kepada penganalisan kes di mana pengkaji hendaklah mengenal pasti punca, kesan dan pihak yang terlibat berkaitan kes. Akhir sekali, pengkaji perlu membincangkan penyelesaian-penyelesaian yang perlu dan menentukan penyelesaian yang terbaik bagi kajian kes tersebut. Langkah kedua ialah menulis laporan kajian. Seperti format penulisan kajian yang lain, penulisan laporan kajian kes perlulah mengandungi pengenalan, latar belakang, objektif, persoalan, metodologi, persempelan, sampel, instrumen, penganalisan data, dapatan dan perbincangan. Dapatan yang diperoleh juga perlu dikemukakan dengan jelas segala penyelesaian yang diperolehi serta perlu disokong oleh kajian-kajian yang lepas. Manakala, dalam perbincangan pula, pengkaji boleh mengemukakan cadangan tentang strategi, pihak berwajib dan tindakan susulan yang dirasakan wajar. Akhir sekali adalah langkah ketiga, iaitu mengutamakan kes di mana pengkaji perlu memeriksa jurang dan struktur isi yang konsisten dalam penulisan Pengkaji juga perlu memastikan penulisan yang jelas, tidak melirik, hujah yang kukuh serta komponen analisis yang mencukupi. Ini pula merupakan contoh muka hadapan artikel kajian kes yang diambil daripada Journal of ICT in Education yang bertajuk Penguasaan Konsep Pengaturcaraan Melalui Pembelajaran Teradun, satu kajian kes. Kajian ini dijalankan oleh Noraihan Rosman dan Jamilah Hamid dari Universiti Pendidikan Sultan Idris. Kajian kes ini bertujuan untuk mengkaji konsep pengaturcaraan dalam tajuk algoritma bagi mata pelajaran asas sains komputer dengan menggunakan pendekatan pembelajaran teradun. Pendekatan kuantitatif dengan reka bentuk kuasi eksperimen digunakan dalam kajian ini. Persampelan melibatkan 59 orang murid tingkatan 1 yang mengambil mata pelajaran asas sains komputer di sebuah sekolah di daerah Kuantan. Dan sampel kajian dibahagikan kepada 29 orang murid sebagai kumpulan rawatan dan 30 orang murid sebagai kumpulan kawalan. Data bagi kajian ini dianalisis menggunakan analisis deskriptif dan inferensi. Hasil kajian menunjukkan kaedah pembelajaran teradun memberikan kesan positif terhadap penguasaan konsep pengaturcaraan dalam topik algoritma. Seterusnya, kita akan cuba memahami tentang objektif kajian kes. Secara umumnya, objektif adalah matlamat khusus yang jelas serta mampu dicapai. Objektif adalah bertujuan untuk mengenal pasti maksud yang tersurat dan kepentingan sesuatu kajian dicadangkan. Objektif perlu berkait dengan pernyataan masalah dan objektif yang baik adalah objektif yang relevan, boleh dicapai, jelas, logikal, boleh diukur atau dinilai dan sesuai dengan kaedah kajian. Ini merupakan contoh objektif dalam artikel kajian kes iaitu Menguji keberkesanan pembelajaran teradun terhadap pencapaian akademik murid dalam tajuk algoritma bagi mata pelajaran asas sains komputer berbanding dengan amalan pembelajaran konvensional di mana pembelajaran teradun berfungsi sebagai pemboleh ubah bebas dan pencapaian akademik murid dalam tajuk algoritma bagi mata pelajaran asas sains komputer sebagai pemboleh ubah bersandar. Daripada contoh objektif ini dapat dirumuskan bahawa objektif yang digariskan dalam kajian kes ini relevan boleh dicapai, jelas, boleh diukur dan sesuai dengan kaedah kajian. Baik kita beralih ke soalan kajian kes. Secara umumnya, soalan kajian kes perlu ditulis dalam bentuk yang jelas, berfokus, selari serta dapat menjawab objektif kajian. Soalan kajian kes ialah intipati iaitu sebab utama pemilihan kaedah atau metodologi kajian. Jawapan kepada masalah penyelidikan kajian kes bergantung kepada subjek yang disebut di dalam soalan kajian. Secara ringkasnya, soalan kajian kes ialah pindahan bentuk objektif penyelidikan kepada ayat soalan. Ini adalah contoh soalan kajian kes dalam artikel iaitu, adakah pembelajaran teradun meningkatkan tahap pencapaian akademik murid dalam tajuk algoritma bagi mata pelajaran asas sains komputer berbanding dengan amalan pembelajaran konvensional? Daripada contoh soalan kajian kes ini, dapat dirumuskan bahawa soalan kajian ditulis dengan jelas, berfokus serta dapat menjawab objektif kajian. Berikutnya ialah persimpelan kajian kes. Persimpelan kajian kes ialah cara pemilihan subjek kajian yang dilakukan dan perlu dijelaskan dengan terperinci terutama dari aspek subjek kajian. Sampel kajian juga perlu memenuhi kehendak objektif kajian kes yang dilakukan. Justifikasi bagi pemilihan persampelan perlu dinyatakan secara logik dan terperinci. Secara ringkasnya, pemilihan sampel kajian kes adalah untuk menjawab persoalan kajian dalam kajian kes dan bukan untuk membuat generalisasi tetapi untuk memahami dan menyelesaikan kes yang dihadapi. Ini merupakan contoh persampelan kajian kes di dalam artikel. Di mana teknik persampelan yang digunakan ialah persampelan bertujuan yang melibatkan populasi murid yang mengambil mata pelajaran asas sains komputer di mana sampel homogen dari 59 orang murid tingkatan 1 sekolah menengah dari dua kelas yang mengambil mata pelajaran ASK. Berdasarkan contoh persampelan ini dapat dirumuskan bahawa kaedah persempelan yang dijalankan dalam kajian tersebut bersesuaian dengan kaedah kajian dan pemilihan kaedah persempelan dinyatakan secara tepat, sesuai dan terperinci. Seterusnya, kita ke instrumen kajian kes. Terdapat tiga instrumen yang kerap digunakan di dalam kajian kes iaitu temubual, pemerhatian dan analisis dokumen. Temubual dapat didefinisikan sebagai interaksi tidak kira secara bersemuka ataupun melalui perbualan telefon. Melalui temubual, maksud soalan atau kajian boleh diterangkan dengan jelas kepada responden, serta dapat menilai individu yang ditemubual melalui soalan atau air muka. Bagi permahatian pula, ia adalah satu proses untuk meneliti situasi atau kejadian secara kritikal, iaitu tingkah laku, cara melaksanakan sesuatu, keadaan persekitaran dan sebagainya. Pemerhatian boleh dilakukan melalui catatan nota atau nota lapangan dan membuat rakaman iaitu video. Maklumat daripada pemerhatian adalah benar-benar diberikan oleh sampel yang dikaji. Dan akhir sekali ialah analisis dokumen iaitu melalui penyelidikan, penyiasatan, penganalisan terperinci yang dibuat terhadap bahan bertulis yang berkaitan. Sebagai contoh, buku latihan, kertas pemeriksaan, dokumen peribadi seperti diary, memo, foto, video, jurnal atau biografi dan sebagainya. Ini merupakan contoh instrumen kajian kes di dalam artikel. Instrumen yang digunakan ialah ujian pra dan ujian pasca. Daripada contoh ini, dapat dirumuskan bahawa pengkaji menggunakan instrumen analisis dokumen iaitu melalui soalan peperiksaan. Instrumen yang dinyatakan ini adalah jelas dan bersesuaian dengan kaedah pengumpulan data yang digunakan iaitu secara kuantitatif. Bagi prosedur kajian kes adalah cara menghuraikan langkah-langkah yang terlibat dalam melaksanakan kajian kes dan bagaimana kajian kes dijalankan. Untuk prosedur kajian kes perlulah menepati dan sejajar dengan reka bentuk kajian kes yang dipilih. Kajian kes banyak menggunakan kaedah interaksi bersemuka dengan subjek kajian dan pendekatan induktif untuk menjana jawapan kepada soalan kajian. Berikut merupakan contoh prosedur kajian daripada artikel. Rumusan yang dapat dibuat, langkah-langkah yang terlibat dalam melaksanakan kajian kes dihuraikan dalam bentuk gambar rajah. Contohnya rajah 1 yang menunjukkan bagaimana perancangan khusus pembelajaran teradun Ujian pra dilaksanakan sebelum permulaan pembelajaran manakala bagi ujian pasca kertas soalan peperiksaan akhir tahun digunakan dan berlangsung mengikut tarikh peperiksaan akhir tahun Untuk analisis data kajian kes baik terdapat dua jenis kajian sama ada kajian kualitatif ataupun kajian kuantitatif. Bagi kajian kualitatif, pengkaji boleh menggunakan perisian NVivo untuk mendapatkan tema. Dan untuk menentukan kebolehpercayaan dalam kajian, pengkaji perlu mendapatkan pengesahan pakar dalam pembinaan item. Contoh analisis indeks kohon Kappa yang mana akan membentuk pola ataupun tidak membentuk pola. Bagi kajian kuantitatif pula, Kaji boleh menggunakan perisian SPSS, The Statistical Package for Social Science dan analisis secara inferensi menggunakan skor min untuk menentukan signifikan ataupun hubungan perkaitan contohnya ujian chi-square. Untuk analisis data daripada artikel, teknik analisis data yang digunakan adalah ujian t yang mana bersandarkan skor pra ujian dan skor pasca ujian antara kumpulan kawalan dan juga kumpulan rawatan. Rumusan yang dapat dibuat adalah kajian ini menggunakan kajian kualitatif yang menggunakan perisian SPSS untuk menganalisis data. Dan cara data dianalisis sesuai dengan objektif kajian bagi dapatan kajian kes perlu dibincang dan disusun dengan jelas mengikut tema-tema yang sesuai berasaskan soalan-soalan kajian kemudian dirumus dan dipersembahkan dalam bentuk deskriptif perbincangan yang kritis terhadap dapatan kajian dan disokong atau dihubungkait dengan tinjauan literatur yang relevan contoh dapatan kajian daripada artikel yang mana jadual dua menunjukkan ujian T bersandaran skor praujian dan skor pasca ujian antara kumpulan kawalan dan kumpulan rawatan. Hasil dapatan kajian ini menunjukkan bahawa pelaksanaan pendekatan pembelajaran teradun ke atas kumpulan rawatan telah meningkatkan pencapaian murid secara signifikan berbanding kumpulan kawalan yang hanya menggunakan pendekatan pembelajaran konvensional. Rumusan yang dapat dibuat adalah dapatan kajian tersebut dipersembahkan dalam bentuk deskriptif dan turut ditunjukkan dalam bentuk jadual dan terdapat juga perbincangan yang kritis terhadap dapatan kajian dan ini juga disokong dengan tinjauan literatur. Bagi perbincangan kajian kes, ini melibatkan rumusan analisis penerokaan data awal, dapatan kajian sebenar yang disokong atau dihubungkaitkan dengan tinjauan literatur yang relevan. Dan perbincangan perlu melibatkan perkaitan antara dapatan dan kesignifikan kajian. Contoh perbincangan daripada artikel, ke okay, dapatan kajian menyokong hasil dapatan Yachi 2016 yang menyatakan bahawa kegagalan penguasaan konsep pengaturcaraan dalam kalangan pelajar kerana proses pembelajaran konvensional yang kurang menekankan latihan dan pengukuhan. Rumusan yang dapat dibuat adalah perbincangan telah melibatkan rumusan analisis penerokaan data awal dapatan kajian sebenar yang menyokong dapatan kajian lepas. Dapatan kajian juga membuktikan kesignifikan kajian terhadap pencapaian murid. Kesimpulan yang dapat dibuat daripada artikel kajian kes daripada empat model kajian kes yang telah diterangkan pada awal tadi. Kajian kes ini tergolong dalam modul instrumental di mana penyelidik memahami dan menilai penggunaan pembelajaran teradun terhadap penguasaan konsep pengaturcaraan. Di mana dapat dilihat kekuatannya adalah prosedur kajian dinyatakan secara ringkas dalam bentuk gambar rajah dan kajian turut disokong oleh kajian lepas. Terdapat juga sumber data yang relevan serta menyokong dapatan kajian dan dapatan kajian dapat menjawab objektif dan persoalan kajian. Dari segi kelemahan hanya terdapat satu objektif yang dinyatakan dalam kajian kes ini. Tiada cadangan dinyatakan untuk tindakan susulan dan kajian lanjutan dibincangkan dalam kajian kes ini. Manakala dari segi sumber rujukan, sumber rujukannya adalah kurang relevan iaitu tidak terkini iaitu sekitar tahun 2003 hingga 2017. Berikut merupakan rujukan yang kami gunakan untuk pembentangan kumpulan kami. Sekian dahulu daripada kumpulan kami yang membentangkan tajuk kajian K.